Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia SKMM akan mengemukakan permohonan kepada Facebook dan YouTube untuk menutup akaun atau tayangan video yang telah disiasat polis jika bahan itu didapati mempunyai niat menghasut rakyat menyertai aktiviti militan. Menurut pengerusinya, Datuk Mohamed Sharil Tarmizi, SKMM melalui satu pasukan khas turut membantu polis mengesan suspek yang cuba mencetuskan ketegangan dalam negara dengan menyentuh isu berkaitan kaum dan agama. SKMM telah mengadakan rundingan berterusan dengan pemilik laman media sosial di Amerika Syarikat. Namun tindakan susulan untuk menutup akaun terbabit bergantung kepada keputusan Google Incorporated. SKMM tidak boleh bertindak menutup akaun individu tertentu ataupun menyekat kemasukan video kerana jika ingin berbuat demikian, negara terpaksa menyekat keseluruhan kemasukan Facebook dan YouTube. Dan tindakan itu bertentangan dengan dasar negara dalam memberikan kebebasan internet dan hak kebebasan bersuara. Justru langkah terbaik ialah dengan mendidik masyarakat di negara ini mengenai penggunaan internet dengan bijak.